Envelope ialah penunjuk yang membantu untuk menentukan pergerakan harga lagi mengikut prinsip berikut. Selepas sebarang turun naik, harga sentiasa kembali kepada trend utama. Ramai peniaga percaya bahawa penunjuk ini adalah variasi Bollinger Band yang terkenal. Walau bagaimanapun, kedua-dua penunjuk adalah berbeza. Harga lagi bertolak dari saluran, lebih banyak peniaga membuat keuntungan dan lebih dekat masa ini apabila pulangan kepada tahap sebelumnya. Terdapat dua fungsi envelope. Yang pertama adalah sebagai signal jual dan beli dan yang kedua adalah untuk mengenal pasti keadaan overbought dan oversold di dalam pasaran. Teori envelope pula adalah purata bergerak dengan envelope tambah dan tolak 10% envelope. Ia telah ditetapkan bahawa purata bergerak boleh bertindak sebagai titik penting dalam peranan mereka sebagai kawasan sokongan dan rintangan. Dalam hal ini, semakin lama jangka masa, semakin besar kepentingan purata bergerak. Prinsip sokongan dan rintangan ini boleh diambil satu langkah lagi dengan membina garis-garis simetri selari dengan rata-rata bergerak pelbagai yang dipanggil envelope. Penunjuk teknikal envelope dibentuk oleh dua pergerakan bergerak. Purata pergerakan atas dan pergerakan bergerak yang lebih rendah. Isyarat menjual pula berlaku apabila harga saham mencapai bahagian atas envelope, menandakan keadaan terlebih beli dan terdapat kebarangkalian pembetulan harga saham. Isyarat membeli berlaku apabila harga saham turun ke bahagian bawah envelope, mewakili keadaan jual beli dan terdapat kebarangkalian kebangkitan saham yang tinggi. Baiklah, sekarang kita akan lihat carta sebuah syarikat yang bernama Petron. Petron Corporation adalah syarikat minyak Asia yang berkembang pesat. Petron berkongsi akar yang sama seperti Exxon Mobil di Malaysia. Mengesan keturunan Petron hingga 1933 dengan pembentukan syarikat minyak Vacuum Standard. Petron telah berkembang untuk memenuhi cabaran pasaran dinamik dan hari ini Petron adalah syarikat penapisan dan pemasaran minyak terbesar di Filipina yang menyediakan hampir 40% daripada keperluan minyak negara. Pastikan anda menanda kotak MA envelope pada kotak indikator di bahagian bawah. Seterusnya, anda akan lihat tiga garisan baru yang muncul pada rajah tersebut. Garisan atas adalah garisan upper moving average, garisan tengah pula adalah garisan moving average dan garisan yang bawah ialah lower moving average. Pada tarikh 28 Julai 2008, telah berlakunya overbought apabila price line telah keluar daripada upper moving average dan ia menunjukkan isyarat untuk menjual semula shares apabila price line masuk ke dalam envelope band iaitu pada 4 Ogos 2008. Bagi kes oversold pula, kita boleh lihat price line keluar daripada lower moving average pada 6 Oktober 2008 dan ia menunjukkan isyarat untuk membeli shares apabila price line itu masuk semula ke dalam envelope band iaitu pada 27 Oktober 2008. Teknik ini didasarkan pada prinsip bahawa harga saham turun naik sekitar trend yang diberikan dalam pergerakan kitaran proporsi yang sama. Lihatlah dengan cara ini, moving average adalah benar-benar pusat trend dan envelope itu terdiri daripada titik batas yang maksimum dan perbezaan minimum daripadanya. Keburukan envelope adalah tidak ada kepastian bahawa envelope tersebut akan menjadi titik perubahan akhirnya. Sebagai konklusi, oleh kerana harga saham cenderung untuk kekal dalam bentuk jarak dengan dua purata bergerak, ia boleh digunakan sebagai rujukan zon perdagangan harga saham, serta membeli atau menjual isyarat seperti biasa adalah lebih baik untuk mengesahkan semua isyarat beli atau jual dengan petunjuk lain. Sekian, itu sahaja daripada kami. Terima kasih.